Audio Jungle. Audio Jungle. Alhamdulillah. Itu anak apa yang datang? Kedatangan Habib. Habib. Itu bukan anu apa? Ngomongnya di sini. Pun buat nampak kersane. Jujuk, jujuk. Nggih. Iya tu, iya kerja. Tapi tu jujur jujur. Alhamdulillah. Nyambung. Ya tu orang komen santan kan. Kaget banget ibu. Kapan aku kena punya? Nada ngangatnya berapa milen? Berpendai. Ya, berjalan berpendai. Jazil. Jazil. Ampun. Jazil berdemaran back, back, backhead, backhead. Lupa ngaku. Jazil punya. Itu lagi macam mana pun. Sekarang puasa lidahnya hati ni gini buat. Apa pun. Nak puasa pun. Mungkin saja mana. Apa ni nak mana?